pengenalan BRIM ini saya rasakan merupakan salah satu pencapaian terbaik di bawah kepimpinan Datuk Seri Najib Abdul Razak. Perdana Menteri Datuk Seri Najib melalui pendekatan beliau yang dikatakan bersifat holistik, komprehensif dan juga pengenalan ke atas dasar yang mencapai pelbagai kumpulan sasar sebenarnya bertujuan untuk memastikan tidak ada kumpulan yang terpinggir daripada apa saja agenda, gagasan ataupun wawasan yang telah beliau perkenalkan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib telah memenuhi pelbagai aspirasi, telah memastikan bahawa dalam apa keadaan yang wujud sekalipun, kedudukan matlamat akhir masyarakat itu tidak terlepas. Bila sesuatu dasar itu semakin berjaya, maka itu juga akan memberikan pengiktirafan dan penghormatan kepada kepimpinan hari ini. Dasar yang wajar diiktiraf perlu diberikan penghormatan.